KPM. Boguma kochi pio hamnida. Bae! Boguma kochi pio hamnida. Bae! Hei, apa dah kena tembak pun gerak-gerak lagi. Lagi satu. Boguma. Akmal. Sibuk dia nak main ni. Amboi dia. Cepatlah kita buat kelas ni. Cepat sampai. Okey, cikgu. Jom, kita tengok profil guru hari ini. Boguma kochi pio hamnida. Bang! Ini dia Cikgu Fatih. Wah. Akmal, bukan main lagi. Tadi main dengan murid-murid. Cikgu, saya sebenarnya nak belajar, Cikgu. Tapi kawan saya tu dia minta main game tu, Cikgu. Game sotong, Cikgu. Game sotong? Game sotong, Cikgu. Adakah dia suruh, Mal, jadi sotong, Mal? Ingat saya sotong ke, Cikgu? Saya udang tau. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, what's up, everybody. Anda sedang menyaksikan Kokurikulum Kesenian Seni Tari Dide TV KPM. Ya, bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Fatih. Ya, seperti biasa kita belum menang lagi, jadi sila patuhi segala SOP sentiasa. Apa Cikgu? Memakai mask ataupun pelitup muka, menjaga jarak kita 1 meter dan mencuci tangan dengan hand sanitizer. Ya, sebab itulah sekarang ini kita akan lakukan sanitasi terlebih dahulu. Betul. Jadi saya nak minta Cikgu Fatih kita untuk gunakan gel pembasmi kuman terlebih dahulu. Silakan Cikgu. Okey Cikgu. Banyaknya. Dan saya pun pakai juga gel pembasmi kuman dan kita doakan agar semua orang kata yang ada dekat sini ni terhindar daripada wabak COVID-19. Amin. InsyaAllah. Okey, Cikgu Atin. Ya. Ini atas meja ni. Saya tengok ada pohon beringin. Wah, panjang. Panjangnya. Dan juga ini Cikgu. Siapa yang nak menikah ni? Okey. Ini dipanggil, nama dia adalah sirih junjung ya, murid-murid kat rumah. Dan ini adalah, cuba angkat sikit Akmal. Okey, ini dia. Pohon beringin. Kalau kita nak tahu, hari ini kita nak belajar tarian pembukaan. Tarian pembukaan? Dia banyak jenis ke tarian pembukaan ni, Cikgu? Banyak jenis, Akmal. Kalau Akmal nak tahu, tarian pembukaan ni selalu dipersembahkan di persembahan atau event-event yang besar. Ataupun yang kalau kita tahu, kita tengok Citrawana. Pernah dengar tak Citrawana? Citrawana. Bukan. Tarian pembukaan, kita boleh campurkan semua tarian di dalam tarian pembukaan ini. Contoh, kita nak masukkan tarian India, kita boleh masukkan tarian Cina, kita boleh masukkan tarian etnik, kita boleh masukkan tarian Melayu. So ada 4 kaum kat dalam tu, kita boleh masukkan dalam tarian pembukaan. Dan tidak ada masalah, Cikgu? Tidak ada masalah, betul. Dan saya juga macam tertanya-tanyalah, Cikgu kan, apa kena-mengena dengan ada sirih junjung, dengan ada yang pohon beringin dalam tarian pembukaan ini, Cikgu? Sebab kalau saya tengok, tarian-tarian lain tidak ada menggunakan benda-benda seperti ini, kan? Okey. Berkaitannya ada prop ini supaya kita kan nak menyambut tetamu. So bila kita nak menyambut tetamu, kita perlukan benda yang meriah, benda yang besar untuk kita memeriahkan lagi keadaan itu. Soalan yang saya nak dengar ni Cikgu, bukan saya nak dengar. Saya nak tahu ni Cikgu kan. Tahap kesukaran yang kita nak belajar untuk tarian pembukaan siri 1 ni Cikgu. 1 sampai 5 tu Cikgu. Sesukar mananya Cikgu? Okey. Cikgu nak tanya Akmal pula. Soalan ditanya dengan soalan. Nampak? Cikgu. Okey, tahap mana yang Akmal nak? Cikgu tanya saya. Boleh tentukan sebenarnya tarap apa ni? Kalau mengikut saya punya rekod untuk episod-episod sebelum ni, saya rasa saya layak untuk kita buat tahap 5 terus. Wow! Okey. I challenge you.
Cikgu, saya tak habis cakap. Okay. 5, cikgu. 5. Tolak 4. Boleh ke cikgu? Baru cikgu nak bersemangat buat koreografi tarian yang... Satu dan dua lah boleh cikgu. Eh? Okey, boleh. Tahap satu, tahap dua. Tapi boleh. Kita buat yang memang orang, kalau orang tengok ni, ui, memang senang. Terbaik lah tarian pembukaan ni cantik. Kan. Okey, jadi dah tahu dah kan? Serba sedikit mengenai apa itu tarian pembukaan. Kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita mulakan apa cikgu? Kelas-kelas. Kelas kita hari ini. Ya, cikgu. Takkan kita nak mulakan dengan makan dulu, cikgu? Tidak, tidak. Jadi, mana main semua? Jangan ke mana-mana. Selepas ini, cikgu Fatin akan tunjukkan tarian pembukaan siri 1. Dalam mana, cikgu? Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Masih lagi menyaksikan Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Cantik! Persembahan pembukaan kami, cikgu. Saya sebut pembukaan tadi kan? Tak ada bunyi lain kan? Biasalah. Dia kalau kita teruja ni, macam-macam akan jadi. Tapi, cikgu, yang lagi saya terujanya, seperti biasa kita ada penari-penari kita di belakang. Betul. Iaitu siapa, cikgu Fatin? Dedek dan Myra. Sihatkah? Tadi bukan tadi jumpa ke main tadi? Apa, cikgu? Tadi bukan. Lah, saya ingat peserta lain, cikgu. Sebab tadi nombor peserta dia 001 dengan 456. Ini tengok. Oh, tak ada nombor lagi, cikgu. Patutlah pun. Mereka tak dapat kad lagi tu, cikgu. Yeah. Okey, baik. Tadi cikgu Fatin ada beritahu kepada anda semua, murid-murid di rumah, yang untuk episod kali ini kita nak belajar adalah tarian pembukaan siri 1. Ya. Yeah. Maksudnya ada berapa siri kita nak belajar ni, cikgu? Ada 2 siri. Kita tambah lagi 10, cikgu. Supaya editor banyak sikit nak kena edit. Banyaklah job dia tiba-tiba. Ya, cikgu. Okey, ni cikgu. Okay. Kenapa kita kena pegang dah ni siap-siap ni? Apa ni, pohon beringin, lepas tu siri junjung semua ni, cikgu. Pada apa ni, untuk koreografi pembukaan, kita kena, kita perlu memegang dahulu dalam koreografi yang cikgu nak buat. Baik, cikgu. Ragam yang pertama, cikgu. Okey, ragam pertama senang je. Akmal, jangan risau. Okey, ragam pertama kita pusing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapi untuk lelaki, Dedek boleh tunjukkan lelaki punya pergerakan. Okey, silakan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Balas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, boleh? Cikgu, kenapa yang perempuan lagi senang, cikgu? Tak ada pun tangan-tangan tu, cikgu. Jangan risau. Itu senang je tu. Ya, ya. Okey, cuba kita. Saya percaya dengan kata-kata itu. Itu senang je, Akmal. Itu senang je. Ya, saya percaya. Ya. Sudah banyak kali terkena. Ya. Okey, jom. Saya boleh buat, cikgu. Okey, boleh. Boleh. Jadi pegang tangan kanan, kan? Betul? Kanan. Okey, dan kalau lelaki tangan dia yang kiri dekat betul, sini. Betul. Dia pegang macam ni. Betul. Okey, cikgu. Okey. On you. Kita pusing sebelah kanan dulu. Eh. Okey. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Patah balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita teruskan. Lepas daripada kita dah pusing ke kanan, lepas kita pusing ke kiri, kita buat inang. Inang yang mana satu tu, cikgu? Macam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inang. Kalau yang lelaki, cikgu, macam mana? Sama dia juga. Dia pegang ke apa? Pohon beringin di belah kanan. Okey. Sama juga kalau lelaki, ini contohlah pohon beringin cikgu pegang. Lepas tu inang macam biasa. Boleh? Inang macam biasa je. Boleh? Boleh, cikgu. Dedek boleh tunjukkan sedikit untuk kegagahan lelaki? Tengok sikit macam mana Dedek buat. Okey, on you. Asyik. Cuba kita tengok Akmal pula buat, tengok. Okey, saya kena ada muzik, cikgu. Okey. Melepas. Okey, dengan muzik. Boleh, cikgu. Kita buat sama-sama lah. Okey, betul-betul. Okey. Pusing.
5, 6, 7, 8. And then ga, inang. Lagi. 8 lagi. Ewa, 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 ewa. Dapat? Dah masuk. Okey, cikgu lepas tu cikgu. Okey, cikgu ajar ragam perempuan pula. Jika memberi dah inang 1 kali 8. Inang 1 2 3 4 5 6 7 8. Lepas tu ambil step ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, dapat? Kemudian kita pergi ke ragam seterusnya. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey? Oh, okay. Tapi perempuan punya nampak tak daripada Cikgu Fatih tunjuk tadi ada kelembutannya. Yeah, dia bukan betul. Buat saja ke kanan ke kiri tapi ada kelembutan di setiap gerak-gerinya. Oh, gitu. Itu perempuan cikgu. Kalau yang hak pokok ni macam mana? Hak pokok? Gagah sikit tu inang. Inang saja. Oh, inang saja. Sampai habis. Pokok satu silakan. Okey, boleh tunjuk macam mana? Inang macam tadi. Inang. Nah, inang lepas tu kena pusing. Pusing yang tadi. 1 2 3 4 pasal balik. 5 6 7 8. Itu kalau untuk step lelaki. Oh, dia tak adalah sesukar mana seperti yang perempuan punya. Ya, betul. Sebab kita tahu macam tadi cikgu cakap kalau yang lelaki ni dia ada dia punya kegagahannya. Okey, boleh cikgu. Kita buat dengan lagu mungkin? Boleh. Okay. Let's go. Lagu. Ya, saya awal ke cikgu? Biasalah cikgu. Okey. 7 inang 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1. Perempuan dah tukar. Betul. Sorry. Okey, itu. Okey, dah. Boleh, cikgu. Senang je. Lapar ke, cikgu? Lapar. Lapar ke? Jangan risau. Kita ada peniaga pau kat sini. Pau-pau je. Jadi, itu, cikgu. Itu je. Yang mana tadi kita dah belajar ragam satu. Betul. Ragam dua. Dan juga ragam tiga lah kan sebenarnya? Sebenarnya. Untuk tapi, ragam tiga untuk perempuan. Ya, cikgu. Tapi saya macam... Ni agak senang sebenarnya. Saya nak yang pola lantai tu, cikgu. Okey, pola lantai kita masukkan itu pergerakan silat sikit. Untuk lelaki. Ha, cikgu, nak advance kan? Saya rasa sebelum kita masuk pola lantai ni, apa kata kita makan pau dululah, cikgu. Makan pau dulu, okey. Jadi kepada anda semua jangan mana selepas ini, Cikgu Fatih akan tunjukkan pola lantai bagi tarian pembukaan siri 1. Sampai selepas ini dalam Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, masih lagi menyaksikan Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Ya, tadi kita dah belajar dah ragam satu, ragam dua, ragamlah tiga. Sekarang ini kita nak balalalalala. Jangan lain dah. Saya mencari lirik dia, cikgu. Tapi tak jumpa, cikgu. Okey. Ini sekarang kita nak belajar pola lantai. Yang mana tadi cikgu Fatih dah tunjuk dah ragam satu, ragam dua dan ragam tiga, cikgu. Jadi yang ini kita nak belajar yang mana satu tu pola lantai dia. Okey. Kita tambah sikit satu pergerakan ragam untuk lelaki boleh? Kenapa berbisik cikgu saya? Okey, ragam untuk lelaki kita tambah lagi satu ragam. Baik. Dan perempuan pun kita tambah lagi satu ragam. Boleh. Kita buat pola lantai sikit, okey? Okey. Alright. Untuk ragam lelaki, cikgu tambah lagi satu ragam iaitu ragam silat. Okey, boleh tunjukkan Didik? Okey, silakan silat. Didik. 1 2 3 Aisyah. 4 itulah ragam silatnya. Boleh okay, aku kan? Ya, kiri. Ya, betul. Tetapi, tangan pastikan dia tolak. Tolak ke sini. Oh, tangan tolak. Form ringin dia berguna sikit. Okey. Boleh, Didik? Saya risau awak je.
Okey. Cikgu risau awak lah. Kalau yang perempuan punya, macam okay. mana cikgu? Perempuan punya kita buat boria. Kita oh, bawa bunga ni, kita menarikkan bunga ni sekali dengan kita. Macam mana tu? Okey, satu, okay. dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Ah, okey? Okay. Boleh Maira? Boleh follow? Maira boleh. Okey. Okay. Boleh kita try tengok. Tanpa okay. lagu dulu. Boleh. Kita buat apa ni part kedua untuk ragam silat dengan ragam boria. Okey. 5 6 7 8 1. Kita tengok cikgu dah. 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Boleh? Ah. Lepas tu? Kita masukkan pola lantai sikit. Boleh? Untuk lelaki. Okey. Okey? Boleh, cikgu. Okay. Amazing. Amazing. Okey. Okey, kita masukkan pola lantai sikit untuk lelaki. Mm-hmm. Lelaki kan tadi kita first pergi sebelah. Kanan. Pergi dulu. Kanan. Kiri. Kiri. Lepas tu pergi depan. Oh, okey. Belakang. Lepas tu. Kanan. Lepas tu? Oh, ke kanan? Haa. Kiri kan? Kanan. Dia kanan-kanan kiri, kanan-kiri. Tapi cuma Oh, dia macam pocho-pocho. Bukan, lain. Tak, sebab saya tengok dia ke depan. Meninggal. Macam itu macam-macam macam ni. Oh, so tadi kan kita ke kanan. Kan? Ke kanan. Ke kiri. Lepas tu menghadap sana. Sana pula. Kanan juga. Oh, ke kanan balik. Ke kiri. Tak. Betul. Tak. Lepas tu pandang belakang. Lepas tu pandang sana. Pandang belakang. Ke kanan. Sap, sap, sap. Ke kiri. Sap, sap, sap. Lepas tu pandang sini. Ke sap, kanan. Sap, sap, ya, betul. Sap, sap, sap. Sap, sap, sap. Sap, sap, sap. Ha, macam itulah bila kita buat. Okey, tengok. Itu pola lantai dia. Ya, betul. Sampai itu dah habis ke atau ada lagi? Sampai situ kita akan letak prop untuk perempuan. Mm-hmm. Oh, sorry. Perempuan tadi cik pun ada juga. Dia ada yang tadi. Kita boria, ada boria. Boria, betul. Dia ada empat penjuru juga, okey? Ya. Yeah. Okay. Macam mana nak letak prop? Okey. Cikgu akan tunjuk. Yep. Dan lepas habis contoh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Kalau untuk lelaki, tunjuk sikit, Didi. Enam, tujuh, lapan, satu, dua, tiga, empat. Okey. Senang sahaja. Boleh? Okey, bahagian sini dah buat, dah letak. Mungkin bahagian sana pula tunjuk demo. Okey. Okey, buat sekali je lah. Boleh, cikgu? Jom. Okey. Buat sekali? Dengan cikgu okay, sekali. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih kerana memahami. Okey. Okey. Alright. Boleh? Okey, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. And letak. Oh, terus letak sama-sama? Letak sama-sama, betul. Oh, letak. Yeah. Lepas tu kita bangun. Lelaki akan keluar. Okey. Okey, cikgu. Okey. Saya rasa kita dah boleh buat daripada mula. Betul. Sampai kita letakkan prop kita. Betul. Dengan muzik, cikgu. Betul. Lepas tu kita minta murid-murid kat rumah tu nilaikan. Betul. Berapa tahap kesukaran untuk kesukaran kalian. Ataupun berapa bagusnya saya buat. Boleh? Okay, betul. Boleh tengok. Okey, cikgu. Okey, jom. Okey, kita jom. Ambil prop. Prop dulu. Alright. Okey. Kita buat dengan lagu. Ui, tak sabar. Okey. Okay. Come music. All right, let's go. Dah tukar dah. Ke sana cikgu. Sap. Hey. Ya, cikgu kemarin tu cikgu. Cikgu kemarin surah cikgu. Sap. Okey, letak. Lelaki terus keluar. Okey. Nampak, dengar tak lagu ni? Ya. Okey, kalau murid-murid di rumah nak tahu, kita boleh sambung di siri yang kedua. Ya, yang mana episod itu akan ditayangkan lagi 2 tahun.
InsyaAllah. Untuk praktis ni lah. Nak buat praktis dulu lah. Ya, 2 tahun tu saya ambil masa untuk kita praktis lah, cikgu. Ya. Oh, jadi itulah dia tarian pembukaan siri 1 yang ditunjukkan oleh cikgu Fatin tadi. Nampak tak? Ada beberapa ragam. Kalau tadi saya perasan ada inang. Betul. Ada silat. Betul. Ada apa lagi, cikgu? Ada ragam boria. Ragam boria. Lepas tu, ada-ada je. Ada je. Itu dia. Antara ragam yang Cikgu Fatin ajarkan kepada anda semua. Untuk kalau, yelah, mantau kan satu hari nanti mungkin cikgu-cikgu dekat sekolah. Betul. Zarin, cuba ajar dekat murid-murid lain ni nak buat tarian pembukaan. Kita ada satu majlis ni. Yeah. Jadi, apabila anda semua dah tengok dah. Betul. Yang dikoreografkan oleh Cikgu Fatin, tidak ada masalah. Betul. Okey, jadi cikgu. Contoh. Mungkin cikgu boleh berikan rumusan yang kita dah belajar hari ini, cikgu. Silakan. Okey, rumusan hari ini, murid-murid di rumah. Koreografi yang cikgu buat ini adalah sangat-sangat senang. Boleh dipraktikkan di rumah. Jangan risau. Jika ada apa-apa masalah, murid-murid boleh ulang je video di dalam YouTube. Betul. Di TV kita. Yes. Itu saja, cikgu. Itu saja. Jadi kalau nak tahu apa lagi yang akan diajar oleh Cikgu Fatin, hari apa, cikgu? Hari Khamis. Hanya di mana? Hanya di Kokurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Masuk.